Kevin. Ini dah lemas. Bawa pokok kopi. Boleh. Lantas ah. Mana boleh naik noi rame tak boleh dekat situ. Tak boleh budak tak boleh naik, budak tak boleh naik. Kau kan naik tu lah, tu dia letak benda tu. Tu dia naik apa tu ni?
Takut ke excited tu? Dekat dia tak payah bagi. Tak payah bagi.